Siapakah golongan muzabzabin yang ustaz sebutkan? Boleh ustaz sebutkan ciri-ciri mereka? Adakah mereka pihak yang batil? Muzabzabin ni orang yang tak tahu apa. Maksudnya orang panggil apa? Dia jadi cemperak. Tahu cemperak? Muzabzab. Dia tak tahu apa maksudnya. Ustaz, kok ni pemulih, kok ni pemulih. Apa ciri-ciri mereka? Ciri-ciri mereka tidak belajar. Itu je. Tidak bertalaqi dengan masyayikh, tidak berguru dengan masyayikh. Maka mereka akan jadi muzabzabin. Dari Wahabi pun bagus, Wahabi pun ahli sunnah wal jamaah, Wahabi pun baik, tak ada masalah. Nah, Wahabi ni kawan-kawan kita. Kenapa kita nak keluarkan mereka daripada ahli sunnah? Mengeluarkan mereka daripada ahli sunnah maksudnya kita mengkafirkan mereka. Oi, kok mana? Mengeluarkan mereka daripada ahli sunnah tidak lazim mengkafirkan mereka. Seperti mana kita keluarkan Mu'tazilah daripada ahli sunnah tidak lazim mengkafirkan Mu'tazilah. Seperti kita keluarkan Syiah daripada daripada ahli sunnah tidak melazimkan kita mengkafirkan Syiah. Bagaimana talazum yang kamu kata bila kita keluarkan daripada ahli sunnah bermakna kita mengkafirkan mereka? Bagaimana kamu boleh sebut macam tu? Kamu letakkan tu dengan nafsu kamu. Kamu yang tuduh kepada ulama Islam menembukkan sedemikian. Kalau tidak, tak ada lah Nabi sebut sataftariqu ummati ala bid'in wa sab'ina firqatan. Habis tu kamu nak kata Nabi pun memecah belahkan umat. Lepas tu yang satu saja selamat. Ma ana alaihi wa ashabi. Satu saja. Nampaklah. Satu tu kena ikut ajaran yang Nabi sebut. Itu maksudnya. Apa ajaran Nabi SAW sebut? Sawadul a'zam. Al-sunnah wal jamaah. Asy'ariyah dan Maturidiyah. Itu yang dimaksudkan dalam hadis tadi. Wallahu a'lam bis-shawab.